Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah menolak permohonan baharu Najib Razak dan Irwan Serika Abdullah supaya dilepas tanpa dibebaskan daripada tuduhan pecah amanah jenayah berhubung pembayaran RM6.6 bilion kepada International Petroleum Investment Company. Hakim Jamil Hussein kemudiannya menetapkan 14 November depan untuk perbicaraan dan mengarahkan pihak pendakwaan melengkapkan proses penyahklasifikasian dokumen dalam tempoh 3 bulan. Peguam Bela Farhan Syafiee yang mewakili Najib dan Peguam Irwan K. Kumarendran mengemukakan permohonan itu atas alasan bahawa pihak pendakwaan masih belum menyerahkan keseluruhan set dokumen yang dimaksudkan untuk digunakan dalam perbicaraan. Bagaimanapun, Timbalan Pendakwa Raya Saifuddin Hashim Musaimi membantah dengan berkata pihak pendakwaan dalam proses mendapatkan penyahklasifikasian oleh pelbagai kementerian bersedia untuk meneruskan perbicaraan. Ini adalah percubaan kedua bagi mereka untuk mendapatkan pelepasan selepas permohonan pertama ditolak pada Mac 2022. Pada 2018, bekas Perdana Menteri Najib dan bekas Ketua Setiausaha Perbendaharaan Irwan didakwa bersama dengan 6 pertuduhan menyeleweng dana awam yang bertujuan untuk pembayaran kepada IPIC, sebuah syarikat milik Abu Dhabi. Haili Izzati, Berita FM.